Salam sejahtera semua saya Ehbotel. Selamat kembali ke channel saya Revo Mati. Baik, hari ini saya ingin ulas berhubung uh, rancangan pendidikan negara selama 10 tahun iaitu bermula daripada 2026 sehingga 2035 yang dilancarkan oleh Perdana Menteri Anwar Ibrahim baru-baru ini. Pelan induk pembangunan pendidikan Malaysia yang dilancarkan adalah sebuah dokumen yang sangat tebal. Saya tahu kebaikannya orang tiada masa untuk membacanya. Jadi saya ingin berkongsi pandangan saya dengan semua berhubung pelan pendidikan tersebut. Tema pelan ini kedengaran sangat mega. Apa dia? Merapatkan jurang, meningkatkan mutu dan meraihkan kejayaan bersama. Ah. Adakah anda tahu dalam plan ini memaparkan kandungannya penuh dengan kata kunci yang paling popular semasa ini? Apa itu? Pertama, AI. Kecerdasan buatan. Yang kedua, transformasi digital. Yang ketiga, ESG, kelestarian. Yang keempat, kewarganegaraan global. Dan sebagainya, kedengarannya kan sangat indah dan sangat menarik kan? Baik, pelan ini cuba tampil sebagai satu kewibawaan yang mahu masuk campur dalam setiap aspek kecil. ya Dalam ini sistem pendidikan. Daripada kesihatan mental, pelajar sehinggalah kepada prestasi alam sekitar sekolah. Semua yang mahu dikawal. Tetapi soalannya adalah adakah semua ini benar-benar boleh dilaksanakan di semua sekolah? Itu soalan saya. Dan kedua, atau ini hanya sekadar satu lagi bentuk kepuasaan diri untuk memaparkan kononnya. Madani adalah sebuah kerajaan yang unggul seolah-olah syok sendiri hari ini saya akan bertindak sebagai pengulas untuk mendedahkan perbezaan realiti yang tersembunyi di sebaliknya bahasa yang indah dalam plan ini. Baik, pertama sekali, perkara yang paling membimbangkan saya ialah KPI yang ditetapkan dalam plan ini. Kementerian Pendidikan telah menetapkan satu penunjuk keras dalam tempoh 10 tahun akan datang semua pelajar mesti memperoleh sekurang-kurangnya grade C dalam empat mata pelajaran iaitu bahasa Melayu, bahasa Inggeris, matematik dan sejarah. Kedengarannya seperti usaha menjamin kualiti Tetapi ini sebenarnya satu isyarat yang sangat berbahaya Untuk menjadikan semua belajar lulus dalam masa 10 tahun Kaedah yang paling suka ialah mereformasi kaedah pengajaran Dan mening meningkat kualiti guru Mohon maaf semua Fikiran saya agak liar sikit Oleh itu, kaedah yang paling cepat dan paling murah adalah apa? menurunkan standar pemeriksaan dan meraraskan dasar pemakahan. Ini yang paling buat saya risau dalam perkara ini. Jika pemeriksaan dimudahkan demi mencapai sasaran, apa yang kita peroleh bukan peningkatan kualiti tetapi peningkatan kelayakan akademi yang tidak berasas. Pelan ini mendakwa mendapat merapatkan jurang antara bandar dan luar bandar malah menyatakan bahawa jurang dalam kadar kelulusan SPM semakin mengecil namun apabila kita melihat pada piawaian antarabangsa seperti ujian PISA ok apa itu PISA itu adalah nama ringkas kepada Program for International Student Assessment Realiti memberi tamparan hebat kepada negara kita ok ini sektor literasi bacaan Malaysia adalah dalam tangga 388 semasa ini jauh lebih rendah daripada purata OECD iaitu 476 476 okey apa itu OECD itu adalah satu nama itu satu huruf singkat kepada tam, nama penuh organisation of economic cooperation and development skor matematik adalah berapa adalah 409 sekarang semasa ini juga rendah daripada purata antara bangsa dunia adalah 472. Ya, apa maksudnya ini? Ia menunjukkan bahawa merapatkan jurang pendidikan di negara kita mungkin dibina atas dasar kompromi standard yang berterusan. Kejayaan hanya syok sendiri. Demi angka lebih cantik, lebih menarik, kita telah mengorbankan kedekasan akademi. Ini amat berbahaya. Dan akhirnya generasi muda, generasi masa depan akan menjadi mangsa dalam perkara ini. Ah, uh, baik, kita sekarang masuk ke isu kedua hari ini. Adalah berhubung pendigitalan tanpa asas. Ya, Pelan pendidikan terbaru ini melukiskan visi pendigitalan yang sangat besar. Antara tahun 2026 sehingga dah, tahun 2035, sistem AI kononnya akan beroperasi sepenuhnya dalam ekosistem pendidikan dan semua pelajar dikehendaki mencapai sekurang-kurangnya tahap kecekapan digital. Namun, data dalam plan ini sendiri yang mengaku ya, dalam plan tersebut telah menyatakan mengaku bahawa masih terdapat banyak bangunan sekolah yang uzur dan tidak mempunyai kemudahan asas uh, serta perlu dinaik taraf. Sehingga hujung tahun 2025, walaupun sebahagian telah dinaik taraf, masih hampir 16% sekolah sasaran berada dalam status pembaikan atau naik taraf terutamanya sekolah di Sabah, Sarawak dan kawasan pendalaman di Semenanjung masih terdapat pelajar yang bertepan dengan masalah keselamatan bangunan, bekalan air yang bersih serta tidak mempunyai jaringan internet Bayangkan, dalam keadaan infrastruktur asas masih belum selesai Kementerian Pendidikan pula berbicara tentang membawa teknologi AI ke dalam bilik dajah Secara jelas, ia adalah contoh salah agihan sumber adalah satu kesilapan besar ia ibarat sebuah keluarga yang tidak mampu membeli beras Tetapi ibu bapa yang berkata Okey, matramat masa depan kita ialah memberi komputer Macbook Okey, terkini untuk meningkatkan produktiviti Ini bukan visi, ini terputus daripada realiti Betul tak saudara sadari semua? Ketiga, apa itu? Guru kononnya dikurangkan beban Ya, hakikatnya adalah ditambah. Baik, pelan ini menekankan transformasi pendidikan dan peningkatan kesejahteraan guru supaya mereka boleh kembali fokus kepada pengajaran. Kedengarannya indah, tetapi jangan kita lupa syaitan terletak pada perincian. Kan? Apabila kita meneliti bahagian Akhir dokumen tersebut kita dapati Kementerian Pendidikan menetapkan Pelbagai sasaran baru kepada sekolah. Okey, semua institusi pendidikan perlu mendapatkan CJI uh, uh, Icon lestari. Saya ingin tanya siapa yang akan menyediakan dokumentasi tersebut? Siapa? Jawapannya adalah guru, betul tak? Okey, peran ini turut uh, merancang pembinaan gudang gudang data berskala besar. Okey, saya ingin tanya siapa yang akan masukkan data tersebut ke dalam sistem-sistem uh, uh, tersebut? Jawapannya jelas guru juga sambil bercakap tentang pengurangan uh, beban kementerian pendidikan terus mencipta tugas baru seperti memperkenalkan ESG. Apa itu ESG? Environment, Social, Governance. Satu agenda baru sekarang ya. Penilaian uh, psikologi dan kemasukan data Agak berat tugas ini kepada guru-guru kita semasa ini. Jika Kementerian Pendidikan benar-benar mahu guru kembali mengajar, langkah paling praktikal bukan latihan transformasi, tetapi memotong penilaian pendakbilan yang tidak berkaitan dengan akademi. Please lah, tolonglah. Ini yang paling penting. Ingat, guru adalah untuk pendidikan, bukan duta alam sekitar dan bukan kerani uh, kemasukan data. keempat adalah STEM. Nanti saya akan, akan bagi tahu apa itu STEM dan TVET. TVET itu uh, biasanya dipanggil TVET serta realiti pasaran. Inilah yang uh, Agenda keempat kita mau bincang kita, Saya mau ulas hari ini Dalam plan pendidikan terbaru ini Telah mengaku bahawa Plan pendidikan lama Sejak 2013 sehingga 2025 adalah gagah ya? Ini kemudian pendidikan mengaku Sasaran bagi pelajar Sains, teknologi, engineering dan matematik. Ha nama singkatnya STEM yang tadi saya sebut STEM. Adalah sebanyak 60% tetapi realitinya hanya mencapai 50.83%. Bermakna kurang hampir 10 10% kekurangannya. Manakala sasaran bagi pelajar Teknikal uh, Dan Vocational Education Dan training Nama singkatnya uh, TVET TVET Adalah sebanyak 20% Tetapi Realiti hanya mencapai 11.14% uh, Kurang hampir 9 9% Ya yeah. Okay. Namun Penyelesaian yang, yang ditawarkan oleh Kementerian Pendidikan Untuk mengelakkan kegagalan tersebut bermuncul semula adalah melalui teori silam yang masih sama iaitu fokus kepada lebih uh, promosi aduh apa zaman sekarang dan lebih kepada kesedaran masyarakat dan lebih kepada tambah lebih banyak khusus uh, hai, alamak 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 sehingga hari ini kementerian pendidikan masih tidak sedar punca kegagalannya kegagalannya senang kerana gaji Gaji yang diterima oleh gaduan Di negara kita adalah tidak munasabah Tidak rasional Dan tidak cukup untuk menampung kos sara hidup asas mereka Bayangkan di negara kita Pelajar kita diminta belajar dengan bersungguh-sungguh Tetapi pasalnya menawarkan gaji yang hampir tidak berubah Selama 20 tahun dahulu Kepada mereka selepas mereka gaduan Hai ah. Seterusnya kelima, autonomi terpimpin yang bagi saya dan tidak berfungsi. Okey. dalam plan pendidikan terbaru ini memperkenakan uh, konsep autonomi terpimpin. Apa itu autonomi? Ia adalah sebenarnya bermaksud penyatuan kuasa, hak dan tanggungjawab. Ia tu uh, sebagai guru besar berhak untuk melantik sesiapa, mekanisme untuk mengajar, uh, pengurusan bajet dan menentu hala tuju, uh, serta lain-lain. Namun, realiti yang berlaku di sekolah sekarang guru besar sekadar dibeli pilihan adalah di dalam ringkungan yang ditetapkan oleh Putrajaya Ibarat memandu dalam bulatan kecil, pusing-pusing balik saja Kemana pun anda pergi, masih di tempat yang sama Ia adalah realiti sekarang Selagi kuasa pendabiran dan pengurusan bajet serta pelantikan tertumpu di Putrajaya Penstrukturan semula dan autonomi terpimpin yang diperkenalkan hanya adalah Meluka wajah tanpa mengubah isi keenam garis masa tidak jelas tanpa arah ya Fasa pertama iaitu tahun ini 2026 dengan tahun depan 2027 selama 2 tahun dalam plan pendidikan ini dipenuhi dengan istilah kajian dan penambahbaikan dasar. Apa ni? Kita punya budak-budak dalam sekolah ni sebagai tikus uh, putih untuk dicuba-cuba untuk kajian? Aduh. Okey, saya ingin tanya. Negara kita hampir 70 tahun, mereka cara pengajaran sains dan matematik masih perlu dikaji? Inilah yang menunjukkan kekeliruan uh, arah tuju dalam pembuat uh, dasar pendidikan. Kesimpulan, saya ingin memberitahu kepada kerajaan semasa ini, kerajaan Madani bahawa Plan pendidikan yang mahu dilaksanakan itu adalah sesuatu yang lemah dan cacat. Ha? Mohon maaf ini adalah suara hati saya. Saya terpaksa bagi tahu. Saya sebagai seorang ayah yang mempunyai dua anak yang masih bersekolah serta selaku seorang pembayar cukai saya melihat plan tersebut sebagai satu pembungkusan yang cantik uh, daripada pemikiran birokasi lama. Itu komen saya. Sebenarnya kita tidak perlu lagi dokumen yang tebal-tebal Beratus muka surat yang memperkenalkan ini plan uh, pendidikan negara yang terbaru Apa yang kita perlu adalah kerajaan melepaskan kawalan dan kembali kepada perkara asas Iaitu memperbaiki bangunan sekolah Sediakan kemudahan yang lebih baik Hapuskan kertas kerja yang tidak perlu Dan hentikan manipulasi KPI Itu yang paling penting uh, Pendidikan ialah usaha 100 tahun. Bukan uh, pertandingan KPI bulanan ataupun tahunan. Ini mungkin suara saya sebagai orang luar tetapi barangkali ia adalah suara paling dekat dan itu adalah realiti. Okey? Jika anda setuju dengan perkongsian saya hari ini, pendapat saya hari ini, sila subscribe, write, like, dan share untuk menyokong usaha saya dalam menyediakan video ini. Bukan senang, mau, mau perlu buat banyak kajian sebelum saya uh, merakam video ini. Sekiranya anda tidak setuju dengan pandangan saya, sila komen di bawah supaya kita boleh bertukar ilmu. kan? okey, sekian sahaja untuk hari ini. Kita jumpa lagi episod seterusnya, tetapi jangan kita lupa lawan tetap, lawan.